Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and hi, welcome back to my channel. First of all, as usual, aku nak ucapkan thank you so much untuk korang yang dah support aku dengan klik button like dan subscribe to my channel. Okay, hari ini macam biasa, setiap minggu aku akan updatekan dengan korang. So, macam mana situasi semasa pasaran bursa Malaysia kita, okay? So, macam biasa aku gunakan website Malaysia Stock.biz. Kita tengok sekejap macam mana performance minggu kedua bulan bulan Februari 2023. So, kita punya hari Jumaat lepas pasaran ditutup ada kenaikan. Dia punya mata 1474, so ada kenaikan in term of mata 9.95, which is 0.65, 0.68 lah. In term of percentage. So, volume traded is 4 billion. So, kalau kita lihat sini, market sentiment masih agak neutral lah. Di antara tengah-tengah lah. So, kita punya market summary hari Jumaat lepas pukul 5 petang. So, ada 403 counter mengalami bullish lah. Which is keuntungan lah. Mengalami kenaikan. So loser yang tengah mengalami retracement is 540 dan 403 tidak berubah lah, which is unchanged lah. So jom kita lihat sekejap counter-counter yang menarik. Also minggu lepas memang kecoh lah mengenai this counter lah, MyEG lah, sebab MyEG mengalami satu news yang kurang baik lah, which is dia punya tu tak disambung balik kan, dia punya kontrak kan untuk e-government service tu. So sebab tu berlaku lah panic selling lah, panic selling. So nanti kita tengok sekejap lah. Alright, so far inilah yang berlaku pada hari Jumaat lepas. Banyak juga kantor-kantor yang mengalami kehijauan. So tak apa, pastinya kita akan tengok satu persatu lah secara sebentar lalu. So macam biasa aku nak buka sekejap, share dengan korang keadaan pasaran saham dan ekonomi serantau lah. Macam biasa aku akan refer website cnbc.com lah. So dekat sini macam-macam information mengenai stock market dan berita ekonomi lah, dan berita-berita semasa. So jom kita klik sini. Okay, business news. So adakah berita-berita menarik kita boleh relatedkan ke sini? Alright. So, hari Jumaat lepas, kita tengok sekejap pasaran US macam mana. Okay, Dow close nearly 170 point higher. S&P and Nasdaq post worst week since December. So, ada mengalami mix lah. Mereka punya, dia punya Dow Jones Index lah. Kau nampak sini kan hijau, DJI, S&P and Nasdaq ada retracement lah. So, kita lihat sekejap pasaran minyak dunia. Okey, pasaran minyak dunia tak berubah. Okey, gold pula pun sama. Okey, kripto pula. Oh, kripto ada mengalami kenaikan. So, Asia market so far Nikkei lah. Nikkei sahajalah yang mengalami kenaikan lah. And bursa jugalah. So, kita scroll sekejap tengok ada tak teknis yang best yang kita boleh relate dengan kita punya stock market lah. So, okay, Ukraine, okay, yang ni dia punya Ukraine punya isu ni tak habis-habis lagi. Okay, jom kita scroll. China, Titan, requirement, okay, kita skip dulu. Alright. Okay, so far tak ada yang menarik sangat lah bagi aku lah. So, jom kita lihat berita semasa dalam kita punya local newspaper lah. Kita buka di Edge Market lah. Alright. So, jom ada satu news di sini. Jom kita tengok. So, market preview. Bursa likely to trend sideways with positive bias next week lah. Which is minggu ni lah. So, bursa Malaysia is like, okay, okay, bye, bye. Okay.
On the other hand, investor should stay cautious. Okay, macam biasalah. Lebih yang peringatan macam biasa, para pelabur dinasihatkan berhati-hati terhadap faktor-faktor keluaran lah, such as high inflation dan sebagainya. Okay, this one I think it's a good review lah. Right, kita back. So, maksudnya dia jangkakan sentimen akan bercampur lah untuk kita punya market lah yang buka esok pagi lah. So, jom kita lihat lagi. Opa, tak ada menarik sangat. Alright, jom kita skip. So, aku buka dekat Focus Malaysia. Don't mind. Okay, dekat sini. Okay, clarity roadmap for economic recovery must be spelled out to inspire confidence. Ah, okay, yang ni penting ni. Okay, maksudnya dia nak kejelasan lah. Dan roadmap dah ada tuju untuk economic recovery lah. So, kita punya our new Prime Minister banyak hadarkan mengenai pemerkasaan ekonomi. So, memang nampaklah dia punya kesungguhan nak kuatkan in term of ekonomi lah. Nak mengembalikan keyakinan para pelabur, tak kisahlah dalam dan luar negara untuk melabur di pasaran bursa Malaysia. So, bila ramai yang melabur, insyaAllah akan mewujudkan peluang pekerjaan untuk rakyat Malaysia. So, rakyat Malaysia pun akan dapat gaji dan sebagainya. So, ekonomi akan berjalan macam biasa lah. So, kita perlukan pembabitan pelabur luar dan pelabur dalaman. So, nanti korang boleh baca ke sini lah. Banyak-banyak news yang menarik. Okay. So, kita klik back balik sini. So, kita scroll lagi. Oh, yang ni ada berita kurang menarik sikit lah mengenai satu kaunter ni, Harta Liga. Harta Liga unlikely to turn around in the near term sale. Call on glove maker remains. Oh, okay. Big four glove maker Harta Liga Holdings Berhad, which have been seeing stock price plunge over 70% over last 52 weeks may not able to turn around. Oh, okay, ada isu lah mengenai business performance lah. So, benda ni di announce oleh Maybank IB Research lah. So, nanti if korang berminat discount counter, korang boleh lihat lah. Okay, apa kata kita tengok sekejap lah. Harta Lega. Aku tengok sekejap lah. Harta Lega. So, Harta Lega Holdings Berhad. Kita tengok sekejap dia punya bisnes apa. Harta Lega Holding is investment holding. The company is engaged in manufacture and sales of the tech glove. So, dia punya bisnes jual the tech glove lah. So, bila COVID itu memang banyak yang naik mencanak tinggi kan. So, sekarang bila permintaan dah kurang, tempat production pun tak banyak. So, for sure lah. That is the basic economy concept lah. So, harga akan jatuh lah. So, perolehan company pun akan jatuh. Jom kita tengok sekejap dia punya annual performance business. So, last year hasil jualan 7.9 bilion. So, net profit 3.5 bilion. Alright. So, kita tengok last quarter report. So, memang ada mengalami kejatuhan lah. Kalau compare tu masa COVID tadi tu kan. So, for me, it's a normal one lah. It's part of the business lah. So, isunya sekarang, jom kita tengok sekejap chatting. Macam manakah yang berlaku dengan carta Harta Lega. And guys, for sure, macam biasa lah. Dalam every aku punya sharing video dan sebagainya, everything aku share kat sini, based on aku punya aku punya pengetahuan sajalah. Tidak ada kaitan dengan buy call, hold call or sell call lah. So, aku just nyatakan pendapat aku sahajalah. Segala urusan jual beli dan decision untuk invest atas tanggungjawab masing-masing lah. Takut ada nanti yang terbeli dan sebagainya. So, nak melabur memang korang kena buat decision masing-masing lah. Sebab itulah, jadi melabur dekat Bursa Malaysia ni
Especially kita yang melabur sendiri ini. Kita yang melabur diri sendiri ini kan. Sebab apa aku cakap macam tu? Sebab you can be your own fund manager lah. So, korang decide lah. Kata-kata mana yang korang nak buy dan sebagainya. So, semua keputusan based on your decision lah. Kalau betul, Alhamdulillah lah. Tapi kalau nak patut kat loss, kat loss lah kan. Itulah gunanya ilmu, okay? So far, harta liga masih downtrending. Kita tarik dia punya downtrend line. Yang aku nampak sini masih downtrend. Okay, belum habis lagi isu downtrend ni. Tapi dia ada buat, dia dah start buat few rebound dekat sini. Dia dah start buat satu support yang agak menarik. So, boleh diperhatikan, nampak menarik. Okay. Alright, harta liga. So, if korang peminat technical analysis, mungkin korang boleh start monitor discounter. Bagi aku nampak menarik lah. Dia ada buat satu support area di sini juga lah. Nampak menarik, menarik. Okay. Nak tanya, dia kena pecah dulu di downtrend line lah untuk meneruskan comeback lah. Jom kita tengok dia punya kompetitor lain, contohnya top 10. Okey, top 10 pun pattern kurang lebih sama. Masih agak down, masih downtrend yang jelas. Tapi dia dah start buat satu yang agak menarik, support area-area sini. Dia dah buat satu support sini. Satu dekat sini, dua, endasi yang ketiga, aku tengok sini lah. Scrollkan, oh, nampak dia buat few support lah. So far downtrend line belum pecah lagi lah. So, if korang punya discount counter, korang boleh party rapat-rapat lah. Kalau sebab so far dia masih downtrend lah. And belum ada sentimen yang boleh pushkan dia punya ni lah. Dia punya harga saham lah. Tapi depend, actually saham ni, ni lah. Paling best saham, ni yang paling best tentang saham ni. Bagi aku lah sebab risiko setiap orang ni berbeza-beza. Ada yang suka monitor bila time dia tengah murah sekarang, dia akan park awal-awal, mungkin nanti dengan harapan dia akan rebound lagi. Itulah. Ada juga yang jenis pelabur-pelabur ni yang suka dulu, suka tunggu dan lihat dulu, dia mereka mereka akan biasa tunggunya, tunggu di saham pecah dulu dia punya downtrend line baru dia masuk dan sebagainya. Strategi orang tak sama lah. Ada yang suka low risk dan sebagainya. Tak ada yang betul, tak ada yang salah. Yang penting kita semua nak buat profit dari kenaikan harga saham lah. And in case jatuh, so we should know lah what to do lah. Sebab tu penting kita sebelum masuk, kita buat trading plan. Okay guys. Alright, aku nak tengok sekejap news dekat KLSE screener ni. Mana tahu ada sentimen-sentimen yang menarik yang kita boleh jadikan panduan. Okay. Okey. Okey, 8 jam lepas. Okey, I return. Okey, yang ni kisah my AG tadi kan. Minggu lepas berlaku panic selling lah. So, investor tak suka this kind of news lah. So, Iris Corporation may steal the spotlight on Monday after past 4 trading days. So, my AG is a bit okay. Take a beating that shape the company. Yang ni kisah my AG memindahkan hari tu kan. Aris could be staring at the sell down after moving to dispose. Okay. Okay. Both Aris and MyEG provide e-service and solution. Alright. So, maksudnya MyEG dan Aris ni dia provide e-service lah. Alright. As MyEG share plunged to 61 cent last Friday from 96 cent a week earlier. So, sebab ni lah penting guys. Aku selalu advice lah. Bukan aku seorang saja advice lah. Cikgu-cikgu saham yang lain, semuanya advice mengenai penggunaan modal untuk melabur lah. Which is
sentiasa gunakan modal yang korang, tak kisah if that modal burn, total burn. Macam benda-benda macam ni lah kita yang tak, kita tak nak kan, in case korang gunakan duit kecemasan korang. So apa akan berlaku dengan korang punya duit? Can you just imagine, dia limit down kan. So untuk limit down, untuk kanta bawah RM1 is 30 sen. So untuk kanta atas RM1, 30% limit untuk satu hari. So kalau korang gunakan duit emergency fund dan sebagainya, so memang korang akan terikat dengan emotion. So the best one is bila nak berlabur tu, pakailah duit extra, bukan pakai duit emergency yang korang nak gunakan. So dia jatuh pun korang tak ada emosi sangat lah. Okey lah guys, jom kita tengok lagi adakah berita lain yang menarik. Ni menarik juga yang aku tengok ni. Okey, agihan keuntungan 2022 TH dilihat sederhana lah, ahli ekonomi. So ini seperti yang kita jangkakan lah, sebab last year performance on stock market dan sebagainya taklah berapa menarik sangat. So memang dijangkakan lah. Kalau tak sama pun mungkin ada kurang lah, aku rasa lah. Aku rasa yakin dia akan bagi more or less lah. Sebab stock market performance last year tak terlalu menarik lah. Alright, jom kita tengok lagi news yang menarik. Okay, kita ambil satu lagi news untuk menarik, yang menarik lah. Ada satu lagi news yang aku dapat ada menarik sini. Sarawak, Indonesia will cooperate to develop hydroelectric dam in Nusantara, say Abang Jo. Yang ni mungkin jadi, boleh jadikan satu katalis. Mungkin kita boleh tengok kaunter-kaunter yang berpotensi dan sebagainya. Sebab semua kita tahu nanti kan ibu negara Indonesia akan berpindah ke Kalimantan kan. So, insyaAllah ke Nusantara lah. So, mungkin economic splash lah, maksudnya limpahan ekonomi daripada Indonesia tu nanti akan pergi ke Sarawak, Sabah dan Sarawak lah. So sama-sama kita monitor nantilah. Okay guys, jom. Okay, cukuplah berita mengenai pasaran saham dan ekonomi lah. Jom kita tengok dululah macam mana performance FPM KLCI. So Jumaat lepas, okay, dekat candle ni, dekat daily one day chart ni, after 3 hari, 4 hari lah, 1, 2, 3, 4, okay, 4 hari flashing. So Alhamdulillah, hari Jumaat lepas, Bursa Malaysia mengalami satu rebound lah. Tapi esok nanti kita akan monitor lagi lah, sama ada rebound ni, sama ada technical rebound saja ataupun dia akan buat second day rebound lah dan sebagainya. Mampu tak dia pecah area, masih gagal lah dia pecah area 1500 ni lah. Memang betul-betul kau-kau sini dia tak percaya pecah lagi. Hari tu dah sampai tapi jatuh balik lah. So, so far mood masih downtrend lah. Tak kisah, penting kita terus monitor which counter kita berminat lah. Okay guys, jom kita tengok which sektor yang tengah hot. Okay, hari Jumaat lepas kita tengok dulu top aktif. Okay, seperti biasa main EG. Okay, jom kita tengok sekejap main EG. Ramai rasanya yang terperangkap dalam main EG lah, sebab tak sempat nak buat kat luar itu kan. Itulah berita-berita macam ni, kita mana boleh jangka kan. Kan. Alright, korang nampak dekat chatting ni, chatting aku biasa gunakan daily chart lah, so senang kita nak refer. So hari tu, hari dia dibuka tu, tu dia limit down 30% and ada cubaan untuk membuat comeback lah. Tapi malangnya hari Jumaat lepas dia continue lagi untuk flushing lah. So sebab tu korang kena hati-hati if korang masuk based on reversal candlestick lah, especially lah, especially para trader ni lah. Masuk tu tak kisah, yang penting kita kena
kita kena follow kita punya trading plan lah. So, kat sini aku tengok dia ada buat satu support kat sini lah. Kalau kalau in case sampai masuk hari tu lah, 656 boleh jadikan satu support. Tapi malangnya 656 ni pun pecah. So harga saham pun jatuh lah. So konsep basic is dalam technical charting, kalau dia punya support tu pecah, so dia akan mencari support yang lain lah. So my easy, alright. Okay guys, aku sekadar berkongsi ilmu saya dekat sini lah. Tak ada kaitan dengan buy call and sell call lah. So sebagai trader yang berilmu, korang patut tahulah what should you do lah. What should you do bila mengalami benda-benda macam ni, kerugian lah. So mesti hati-hati guys. So tengok siapa yang sempat sahut area senior itu. Okay. Kalau belum cut loss, dah rugi negatif 13%. So hati-hati guys. Saham-saham ni dia tak ada simpati lah. No kompromi lah. Kalau korang tak pandai nak kawalkan, nak tak pandai nak jaga korang punya money management, memang habis lah korang punya portfolio. Okay, jom kita tengok lagi apakah contoh yang menarik yang rancak. Okay, sebelum tu jom kita tengok dulu lah performance sektor lah, sektor yang mengalami kehijauan dulu lah. So aku nak tengok saja consumer product. Jom kita tengok consumer. So far consumer pun okey mengalami rebound sini, okay, tapi lama juga dia dah mengalami kenaikan. Tak apa, nanti kita tengok kata-kata yang dalam di sektor lah. As for now masih cantik dia punya uptrending lah. Alright, hari tu dia ada buat flashing sikit tapi dia dah start nak buat rebound lah. So apalagi kita tengok sekejap sektor-sektor yang menghijau, merimbun hijau. Jom kita tengok plantation. So geng-geng sawit boleh tengok sekejap plantation index. Okey, hari Jumaat lepas, oh dia dah 3 hari dia dah start buat flashing, tapi Jumaat lepas dia ada dah cuba buat comeback satu reversal pattern candlestick sini. Okey, nampak menarik. Esok nanti kita monitor lagi lah. Kalau esok minat belian dengan minat belian untuk this kind of counter, so esok insyaAllah lah di sektor akan fly lah. Tapi as usual nobody knows kan di sektor akan fly kan, tapi kebarangkaliannya adalah sebab berlaku candlestick reversal ke sini lah. Sebab dalam konsep technical analysis ni kita panggil history will repeat itself lah. So dia punya trend tu dijangkakan berubah lah. Apapun kita tengoklah esok lah macam mana sentimen semasa dan sebagainya. So jom kita tengok lagi sektor mana lagi yang mengalami kehijauan. Utilities. Jom. UTI. Utilities. Okey cantik. Utilities pun cantik. Cuma lepas dia mengalami satu reversal juga candlestick. Oh nampak menarik. Okey. Nanti kita cuba tengok sekejap lah. Counter-counter apa yang boleh dijadikan contoh lah. Alright, next one. Financial. Financial tak banyak sangat pilihan. Okay, construction energy. Construction energy, jom. Construction. Construction. Oh, nice. Cantik. Jumaat lepas, indeks di punya sektor mengalami reversal yang cantik lah. Dengan volume pun nice. So, okay. Nanti kita tengok sekejap kata-kata construction yang menarik minat lah. Nampak menarik. Maksudnya, bila sektor ni menghijau, maksudnya ramai lah. Banyak lah kata-kata yang menghijau. So, mungkin kita boleh perhatikan kod mana-mana lah yang kita boleh sahut, kita sahut lah. Kita boleh masukkan dalam kita punya watchlist. So itulah kelebihan kita ada ilmu, kelebihan kita ada buat watchlist. So kita dah get prepare for it, okay? So tak timbul isu FOMO dan sebagainya. Kita tunggu peluang. Dalam stock market ni kita just
For me, we just get ready to masuk market bila timing dah cun. Itu lah senang. Okay, lagi. Jom. Kita tengok satu lagi sektor tadi yang menghijau. Energy. Energy. Okay. Geng minyak. Okay. Standby. Energy. Jom. Kita tengok sekejap. Okay. Nice lah. 4 hari dia buat flashing. Dia dah buat comeback lagi lah. Satu reversal pattern candlestick dah terbentuk dekat sini. Menarik untuk diperhatikan. Okay guys. Esok. Tak apa. Lepas ni kita tengok lagi counter yang menarik lah. Okay guys. Jom. Aku buka RSB terus mat sekejap. Kita terus zoom lah. Okay. Kita ambil energy sekejap lah. Energy counter-counter apakah yang kod-kod ada nampak ada potensi lah, ada potensi untuk kita belilah. Macam biasa aku punya kriteria, aku akan beli kalau di atas 30 sen dan di bawah RM1 lah. Sebabnya kaunter di atas 30 sen ni aku rasa lebih potensi, dan kaunter yang bawah 30 sen ni risiko agak tinggi lah untuk kejatuhan. So itu depend dengan korang punya strategi masing-masing lah. Lain orang lain dia punya strategi kan. Ada yang aku jumpa, ada juga yang beli company yang atas 5%. Ada yang minat beli atas RM1 dan sebagainya. Tak kisah, yang penting kita ada satu tujuan to protect our capital, untuk kembangkan kita punya capital yang ada. Kita buat snowball. And in case of kita mengalami kerugian, you should know lah what to do. Bila korang patut clear position dan sebagainya lah. Okay guys, jom kita tengok kata-kata yang menarik dalam sektor energy. Okay, Armada tidak syariah perdana. Okay, bawah 30 sen. Jom kita tengok setiap hibiscus bunga raya. Hibiscus. So aku sini aku akan highlightkan kau orang in term of technical charting sajalah. So banyak lagi konten-konten kita nak share kan. So kita tengok dulu lah. Kita tengok in term of technical sajalah senang. Sebab at the end of the day, aku punya entry based on technical sajalah. For sure fundamental tu penting, tapi for me at the end as a trader, aku akan lebih utamakan technical analysis lah. So jom kita tengok sekejap. Okey, hibiscus nampak uptrend cantik. So kita masuk satu lagi indicator biasa, MACD lah. Okey, ini kita paling biasa kita gunakan, yang aku biasa gunakan. Aku tak suka banyak sangat indicator pening. So aku pakai indicator yang bagi aku penting lah. 1-2 pun dah cukup lah. Aku pakai yang MACD dengan BB sajalah, Bollinger Band. Semuanya free, pakailah. Indikator ni sekadar membantu keputusan jual beli kita sajalah, bagi pendapat aku lah. So for me less is better lah, tak pening kepala. Sebab benda ni kita nak sustain lama kan. So bagi aku tak suka benda-benda yang peningkan kepala. Okey, kat sini nampak trend line. Okey, nampak cantik. Hibiscus masih uptrend. Dia ada buat satu support yang cantik dekat diri-diri sini, melantun. Okey, nampak menarik lah. Tapi aku tak berapa suka sangat counter-counter energy ni lah, sebab dia sangat volatile. Satu lagi, dia pun banyak dipengaruhi dengan isu-isu semasa lah, isu-isu Ukraine dan sebagainya lah. Tapi kalau korang minat, tak kisahlah. Yang penting, at the end of the day, keputusan dia beli based on your decision lah. So next one, okay, MHB. Mungkin kita tengok MHB. Malaysia Marine and Heavy Engineering. Okay, cantik kan? Oh, itu dia buat accumulation dari sini. Nice accumulation, lama juga dia mengumpul ni. Alhamdulillah dah. Ternyata folder siapa yang dah sahut awal lah. Oh, November dah siap. Okay, memang betul-betul holding power. So, lepas tu, boom, dia meletup kan. Dia pecah, dia punya resistance. Dia punya breakout, this resistance hari tu. And dia tu supply lah. So, banyak juga ni dia punya increment, dia punya kenaikan since dia punya
accumulation phase. Jom kita tengok. Kita sorong ke atas. So far 65% dah kenaikan dalam masa hari ini. Berapa bulan? November 1, 2, 3 bulan. Dahsyat kan 65% tinggi tu kenaikan. So far dia masih uptrend cantik. Tapi ada satu candle merah hari Jumaat lepas. Mungkinkah profit taking? So sama-sama kita monitor lah. If korang minat this kind of counter lah. So siapa yang beli ke atas ni korang kena ingat lah. This counter dah naik 65% daripada dia punya support hari tu. So if korang dah standby nak beli ke atas lah. Yes, mungkin korang memang target mungkin buy high sell higher kan. Tapi korang mesti ingat risiko yang korang dah kena bawa sekali dalam pembelian saham korang. So sebab tu penting. Sentiasa cuba cari entry serendah yang mungkin. And in case korang jenis yang suka beli based on breakout macam ni kan, no issue juga bagi aku. Tapi korang ketatkan lah korang punya stop loss lah. So contohnya 5% korang, korang tengok, kalau korang tengok dia reverse tu, so cut sajalah. Sebab korang pun dah masuk tinggi. So what you assume kan, takut dia jatuh lagi, pecah lagi next support dan sebagainya. Sebab tu bagi aku lah budak, yang newbie-newbie ni, kalau boleh elakkan lah beli based on breakout sebab bahaya. Sebab counter tu dah naik terlampau tinggi lah. Somebody dah kenyang dah area-area sini. Kenapa korang tak cuba screening counter, cuba cari counter-counter yang tengah buat accumulation. And korang ride the trend lah. Kan lebih senang macam tu kan. Itu aku punya pendapat lah. Ada mungkin ada yang suka beli based on breakout lah sebab dikatakan volume yang agak tinggi lah kan. Tapi nobody knows the future kan. And dalam teknik saham ni tak ada siapa yang betul, tak ada siapa yang salah lah. Itu betul yang penting, ilmu kena ada lah. Okay, jom kita tengok lagi. Counter apakah dalam energi yang menarik. Okay, satu lagi. Okay, cuba tengok Wasio. Wasio. Oh, Wasio pun nampak menarik. Okey, oh, Wasio Jumaat lepas. Oh, dia Khamis pas dia ada buat satu reversal candlestick dekat sini. Alhamdulillah lah. Dia ada buat satu support yang bagus menarik sini. Pada harga 73 sen. Alhamdulillah dia terus rebound. Tapi dia ada buat satu false breakout. Macam mana nak tahu false breakout tu, ada keluar jarum ni lah. So, ada somebody yang membeli pada harga 80 sen. So, dia ditutup pada harga 775. Sebab tu hati-hati, hati-hatilah. Dia ada buat dua kali perangai ni, dua kali false breakout. So hati-hatilah guys. Alright, jom kita tengok satu counter mana lagi menarik. So far Wasiong tadi masih still uptrend cantik. Dialog ni okey. Mahal, kita cari yang harga kita punya range. Okay, jom cari min. Cari min. 67 sen setengah. Cari min. Cari min petroleum. So far, cari min hari tu dia dah buat bottom yang menarik dari sini. Berjaya successful rebound lah. Okay. Ha, sebab tu, if korang dah start monitor this counter itu, kalau korang masuk area-area sini pun dah boleh tersenyum gembira lah. Saya korang masuk ke sini pun dah win 26%. Apa nak bagikan 26% dalam masa 3 bulan. Banyak tu. So far Jumaat lepas dia ada mengalami pun sama. Khamis lepas dia ada mengalami reversal candlestick. And dia buat satu support yang menarik iris ni lah. So far Charimin nampak masih uptrending lah. So right. Okay, next one. Jom kita tengok lagi counter yang menarik. Alright. Uzma. Jom kita tengok Uzma. Harga 60 sen. Jom. UZM. Eh. In terms of fundamental nanti korang boleh buat study sendiri lah. So kat sini aku akan lebih sharing mengenai technical saja, charting sajalah.
kita cuba ambil peluang dari segi dia punya shooting lah nampak. Okey. Macam nampak sini Uzma kalau korang nampak. Okey, dia dah buat satu. Okey, upgrade masih intake, nice. Support. Cantik bermain area sini ngam. And yang the best one is Jumaat lepas dia ada buat satu reversal candlestick ni. So nak tak nak esok kita kena monitor lagi lah. Sama ada candle hijau tu bentuk dekat sini lah. In case candle merah ni and patah dia punya trend line ni. So bagi aku pecah lah dia punya tu. Dia akan cari the next one support area sini ke area sini dan sebagainya lah. So jom kita lagi apa lagi yang menarik. Okay. Kita tengok delum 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 D L delum delum Berhad. Okey, okey delum Berhad pun sama itu dia dah buat itu dia dah buat few support satu dua. Lepas tu dia terus uptrend. So uptrend ni dah mesti patah lah. Okay. So kena hati-hati lah siapa yang beli dekat atas tu. Nampak sini kan dia punya uptrend ni dah start patah. Actually dah dia dah keluar sell signal lah actually. Hari ni dekat sini day 1 ni lepas tu di follow by korang tengok kan kenapa penting korang jaga korang punya cut loss lah. Okay, let's say lah korang beli bawah ni korang still untung kan dekat sini pun korang dah boleh take profit sebab hari aku patah trend lah enough lah ambil korang punya duit lah. So lock your profit dulu lah belum ada tanda-tanda nak reverse lagi lah. So, if korang minat this kind of counter, tunggulah dulu reversal candlestick nanti. Mungkin korang boleh monitor 3 hari lagi lah. Korang boleh start masuk dalam korang punya watch list. Okay, satu lagi. RL. Jom, last one lah. Kita tengok RL untuk counter energy. RL. Itu aku ada study juga counter RL ni. Aku letak dalam korang punya watch list. Okay, okay. Jom, tengok sekejap RL. Kita buki sekejap support yang menarik. Satu. Dua. Oh, nice one. Okay. Dia dah start rebound pada harga berapa ni? 35 sen setengah. So, if korang meminat diskon orang kata, korang boleh masukkan dalam korang punya watch list. Okay, itu dia buat flashing juga. Satu. Tapi, lepas tu dia comeback lagi lah. So, sama-sama kita perhatikan lah. Alright, next one tadi apakah sektor tadi consumer product. Kita tengok consumer product yang menarik sekejap. Kita ambil mungkin 3 4 lah counter then kita move to the next sektor lah. Consumer product. Jom kita tengok to volume PTRB. Okey, jom kita tengok PTRB sekejap. Ini counter yang IPO lah. Yang baru listed PTRB. PT ok, sebab tu korang nampak sini kan dia punya candle masih baru kan sebab discounter still baru dah baru IPO kan. So name nampak sekejap dia punya charting satu support. So lepas satu lagi dia dah buat dua support tiga support. Okey, support dekat sini lah tapi cuma lepas dia dah buat satu shadow dekat sini which is false breakout lah. So masih ramai yang FOMO discounter so kena hati-hati lah. So next one okey safe. Okay, jom kita tengok SYF, SYF, SYF.
Okay, si pun hari tu sempat monitor juga area di sini, tapi itulah tak beli pula time ni kan. Sekali dia dah fly, okay, dah terlambat lah, tak apalah. Yang dah lepas tu kita biarkan lah. So pun sama dia dah break out sini, tapi malangnya dia buat shadow lah. Maksudnya force break out lah, ramai juga yang FOMO ni, dia kejar-kejar ni. So hati-hatilah if korang mau beli based on break out ni. Tak semua break out akan menjadi lah, for sure lah. Volume dah ada tapi malangnya dia tak meneruskan kenaikan lah. So si cantik. Okay, next one yang menarik kat sini. Jom. Jadi okay ni SDS. Jom company roti ni SDS. SDS. Okay, SDS memang cantik. Oh, SDS pun breakout kat sini. Breakout resistant. Alhamdulillah, tanya siapa yang berjaya di take. Ah, yang ni berjaya. Dia punya uptrend, dia punya tu breakout berjaya lah. Cantik, dia punya cantik kan. SDS ni di uptrend. Oh, nice. Oh, tanya ucapkan lah siapa pemegang saham SDS. Memang strong uptrend lah. Okay, so far dia dah buat all time high ke sini. Okay, kita skip dulu. Yang dah tinggi jangan dikejar lagi lah. Kita cari yang ada potensi lah. Yang ni aku nampak agak menarik juga lah. Asia lah, Asia jom. Okay, walaupun Asia ni PN17, tapi bagi aku dia punya charting tu nampak menarik lah. Capital A. Kau nampak sini kan. Hari tu dia ada buat satu support yang menarik area sini. 2 hari lepas dia dah start buat satu support lagi sini. Buat apa ni? 70 sen. 70 sen. Okey. Tak tahulah support ni kuat ke tidak. Ataupun esok dia pecah dan sebagainya. Tapi dah 2 hari dia dah cuba buat rebound. Okey. Dan support dekat 70 sen. Nampak menarik lah. Homie lah. So, okey. The next one. Counter yang menjadi yang aku nampak menarik lah. Sumpah aku dah tengok. Jom kita tengok sekejap. XN ni. Counter apa ni? XN. XN. Okey, XL so far. Tapi dia punya candle ni taklah menarik sangat, tapi mungkin ada peminat juga di sekalian of candle. Tak kisahlah, yang penting boleh buat duit kan. So, aku nampak dia dah start buat support yang menarik sini. Pantulan banyak kat situ lah. Pantulan pada harga berapa ni? 78, 79 sen. 79 sen. Volume memang kuat lah. So far cantik. Alright. Next one yang aku nampak menarik tadi. This one. YXPM. YXPM. YX Precious Metal. Ini pun counter-counter IPO juga. So itu dia dah buat cantik satu support dia, memang mantul lah, memang best ke sini lah. Alhamdulillah dia berjaya rebound lah. Tapi dia dah start buat retracement. Okay, dia dah buat satu support yang menarik dekat sini, aku nampak lah. 25 sen. In case ni pecah, dia akan jatuh lagi lah back to dia punya original support lah. Tapi nampak menarik lah YXPM bagi aku. Okay, satu lagi. Orga Bio, Orga Bio. Orga Bio ni pun sama company yang baru listed juga lah. Orga Bio Holdings. Okay, kau nampak sini dia dah buat satu support yang nice ini. Satu, dua. Okay, lepas tu dia dah start ngambil ke naikkan yang gradual yang cantik lah.
Okay, nice one. Okay. Jom kita ambil satu lagi counter. Sebelum kita bergerak ke the next one. Ke sektor yang lain. Jom kita tengok. SW Escape. SW Escape. SW Escape. Okey, nampak ada buat satu support. Yang menarik itu sini satu dengan dan dia rebound lah. Meneruskan kenaikan. Jom kita tarik trend line sekejap. Coba uptrend masih intact lah. Tapi dia dah buat satu support lagi dekat sini. Pada harga 3.4 sen setengah lah. Coba belum pecah lah. Okay guys, apa lagi satu lagi kita ambil lah. Okay, page number 2. Okay, jom kita tengok sekejap. Carex, Carex. Okay, okay, Carex ni. Oh, itu dia dah buat support bagus ini. 30%. Oh, dia agak tinggi lah. Hati-hati lah. Dia dah mengalami kenaikan dari 35 pergi. Jauh juga dia punya increment ni. Okay, kau nampak sini kan support 35. Tu dia 120% return dah. Okay, aku terlalu tinggi lah. Aku akan stay away di sekarang. Oh, counter lah sebab dah tinggi sangat naik kenaikan tu. Ada chance tu kena flush. Yang beli kat bawah ni beli senyum je lah. So, ikut orang ibu minyak cari konten lain lah bagi aku lah. Okay, no, last one lah. Kita tengok sini apa lagi yang menarik. Satu lagi lah. Okay, Ecomet. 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 Ecomet, jom kita tengok sekejap. Ecomet. Okay, Ecomet pun dah start buat support sini. Support yang menarik. 69 sen setengah. Okey, hari Jumaat lepas dia ada profit taking lah. So far nampak menarik jugalah. Tapi tak tahulah sama ada dia 3-4 hari akan flushing dan sebagainya lah. But nobody know future kan. So the last one aku nak share sini. PCCS. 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 Good. Okey pun sama, dia dah buat satu support yang bagus, menarik ke sini. Dindong-dindong dia sini. So, dia dah start mengalami kenaikan lah. Gradually naik lah, cantik lah. So, far nampak menarik PCCS. And satu lagi tadi aku nak share, Senheng. Senheng pun sama, listed baru IPO. Semua orang tahu Senheng kan kedai jual barang kan. Barangan elektronik. Okey, yang best dia memang nampak downtrend kan di sini, tapi aku nampak menarik Jumaat lepas dia ada buat satu reverse candlestick juga dekat area sini. So far dia dah buat satu support 510 sini lah. So in case korang berminat this kind of counter lah, this kind of setup lah, which is reverse candlestick lah, korang kena pilih satu support lah. Macam aku akan masuk sini. In case aku nak masuk, aku akan jadikan this one as my support lah. Which is tak lah terlalu kuat support ni. Kalau pecah, memang that's it lah, game over lah. Alright. Okay guys, jom kita move on one more sector yang menarik tadi. Kosima dah. Jom kita tengok sekejap. Plantation. Plantation. Plantation, apakah yang menarik? J Tiasa, jom tengok J Tiasa, Jaya Tiasa. Okey, Jaya Tiasa, okey, menarik. Oh, itu dia buat accumulation sini. Volume pun dah start masuk lah. Tapi
dia belum berjaya pecahkan resisten, jadi tiasan. So if korang minat this kind of counter, boleh masukkan dalam korang punya watch list. Dia tak nak, dia kena berjaya break this one with volume, barulah dia boleh pergi lebih jauh. Okay, kita punya satu lagi counter. Okay, ni Harlan. Harlan. H-A-R. Harlan. Harlan Corporation. Okay, Harlan coba. Oh, nama mengalami kenaikan. Wow, okay. Nice one. Okay, dia ada buat satu support yang agak menarik area-area sini. Satu, dua. Oh, Jumaat lepas Khamis dia ada reversal lah, tapi itulah keluar pula candle merah. So tak tahulah, mungkin esok mungkin candle mungkin siapa akan pecah dan sebagainya lah. So just prepare your trading plan lah and follow it lah. So the last one aku nak share, plantation B plant. Bukan hari itu memang aku ada juga monitor Buster Plantation pun sama, dia Jumaat lepas dia flashing juga lah. Adakah this flashing only one day, mungkin 3-4 hari, wallahualam. So dia dah buat support yang menarik juga lah area-area sini. Okay guys, kita move satu lagi lah, last lah. Sektor das lah. Okay. Construction. Jom kita tengok sepintas lalu lah construction. Sebelum kita mengakhiri perkongsian video kali ini lah. So, jom kita tengok sekejap. Ikon Berhad. Ikon Berhad is company. Paling company Ikon. Kira kepakaran dia bagian paling. Nanti korang baca lah dia punya fundamental. Okay, hari itu aku ada juga screening this counter. Hari itu dia ada buat area support area sini. Alhamdulillah hari Jumaat lepas dia mengalami satu bullish candle lah. Volume pun not bad. Nanti tu tanya siapa yang dalam kapal lah. Nah, edges hari itu dia ada buat flashing edges. Hati-hati konten-konten yang bawah 3% ni very-very spekulatif lah. Boleh membeli asal korang patuh dia punya SOP lah, patuh dia punya tu apa, trading plan lah. Kau nampak kan hari Jumaat lepas volume pun tinggi di counter lah. So next one Widat. Cik masuk sekejap Widat. Widat Group. Oh, Widat so far masih buat support dengan volume pun menarik sini. Widat, nice one. Support 41 sen. So price nice Widat. Yang aku nampak menarik hari itu is Persona. Persona je pun dia. Persona, adakah mempersonakan Persona Metro Holdings? Oh, nice one, cantik. Hari itu dia buat accumulation dekat area sini. Nice one. Apa macam semua? Okay, dia uptrend lah. So far dia masih dingdong-dingdong lah. Dia masih rebound area ni, middle Bollinger Band ni. So benda ni boleh jadikan support lah bagi aku. 265 lah. So far dia belum pecah lagi lah. 265, okay. Next one ni aku nampak menarik, gabungan AQRS. Nah, ni company yang dalam company legend lah. Dalam bidang construction lah, gabungan AQRS. Hari itu macam biasa dia buat support bagus cantik sini. 255, okay. Then dia uptrend, nice one. Okay, dia buat satu support yang nice ni, 28 sen lah. Wah, support ni belum pecah lagi. Apa menarik? Alright. Kita Kitaco ni pun sama, company yang baru IPO.
JAKS, Jax. Nah, Jax ini aku nampak pun menarik juga. Jax Resources. Ah, okey, ini aku cakap. Okey. Very nice. Dia buat satu rebound sini 24 sen. Next support is 23 sen setengah. Okey, next one. Jom tengok sekejap. WCT. WCT. Okey, hari itu dia buat satu support. Satu. Nice one. Dia berjaya naik. And second one. Two. And lepas tu dia terus mengalami uptrending. Alhamdulillah, folder siapa yang nak dalam kapal lah. So, the next one yang aku nampak ada menarik adalah Nescon ni. Nescon. Nescon pun antara IPO yang baru listed lah. Okay. Kau nampak Julai kan? Julai 2022 dia listed dekat Bursa Malaysia lah. So, itu dia buat satu. Tu support yang nice ini satu, dua. Okay, tapi cuma lepas dia ada mengalami reversal lah, candlestick lah. So far, hopefully everything is turn good lah. So the next one, aku nak share kat sini. Okay, cuba jemok sini gadang. Gadang. Jadi ada holdings. Oh, gadang masih agak tak berapa cantik, tapi dia dah buat satu support yang menarik. Nice one. Satu, dua. Dan tiga support. If korang minat this kind of setup, korang boleh monitor rapat-rapat lah. So the last one, aku nak share dengan korang lagi sini. Okay, jom tengok sekejap EcoVest. Lupa pula EcoVest tadi. EcoVest. Oh, okay, cuma lepas dia ada candle baru wuzu sini. Okay, nice one. Hari tu dia ada buat satu tapak area sini satu. Lepas tu dia continuously uptrend lah. Nice one lah. Okay. So, kita ambil satu lagi lah. Satu lagi untuk sektor construction lah. MGB. Jom tengok sekejap kapan MGB ni. Tapi volume tak banyak. Oh, candle tak cantik. Just skip ni lah. Okay, so far WCT dah tadi. Okey, Aneka. Aneka, jom kita masuk Aneka. Oh, nice Aneka. Oh, Aneka dah fly dah. Okey lah, tak apa lah, fly. Okey, alright. Okey, jom kita tengok sekejap. Aku ada buat bus list hari tu. Aku buat sikit untuk Februari yang aku nampak menarik. Ah, satu Apple Green. Sebab aku cakap menarik sebab ada reversal candlestick lah. Apple Green ni dia ada masuk dan dia buat satu support lah. Support yang the nearest one is 375 lah, 375.
Satu. And if in case dia jatuh, dia akan pergi the next one. So next lagi yang aku letak tadi XK ataupun Rubrex lah. XK, nama-nama dia Rubrex lah, XK. Ha, nampak dia dah start buat accumulation sini. Nobody knows lah adakah dia akan bertahan sini ataupun tak, tapi so far dia start mengumpul sini lah. XK. Okay. Tadi dah aku share YXPM dah menarik. Okay. Satu lagi aku nak menarik juga. Prelexus. Prelexus. PRNE. Prelexus. Prelexus ada buat reversal juga area sini. Okay. Volume pun dah start ada. Satu lagi yang aku buat tadi watchlist is Swift. Swift nampak menarik juga Swift ni. Swift 18 ni pun sama counter IPO. Ada reversal candlestick nampak menarik sini. Dia dah buat satu area 48 sen. Okey. Hopefully dia akan rebound lepas ni. Satu lagi jadi yang aku buat dalam watchlist is cup, KB cup. Cup pun ada news hari tu, news yang baik. Mungkin boleh jadikan satu katalis lah. Okay. Nampak sini kan cup satu support yang menarik. 36.5 cup. Okay, nice one. Okay, last one lah. Aku nak share satu lagi konten aku yang aku masukkan dalam watchlist lah. Okay, next one is Pestec. Pestec. Pun sama dia buat satu doji lah, which is very besar kena stick lah. So dia buat satu support 23 sen lah. Hopefully this kind of counter will rebound lah. And bukan setakat counter ni saja kan, semua counter kita berdoakan untuk rebound. Okay lah guys, that's all my sharing for today. As usual, all the best for tomorrow market at 9 AM. Market akan buka macam biasa. So aku doakan kita semua sentiasa dimurahkan rezeki dan diberi keberkatan dunia akhirat. Okay. And lastly, thank you so much untuk korang yang dah support aku punya channel. And jangan lupa tinggalkan komen korang dekat bawah. And jangan lupa support aku dengan klik button like. Tinggalkan komen korang dekat bawah. And jangan lupa subscribe to my channel for the next sharing. Okay. Thank you so much for listening and watching this video. All the best for tomorrow market and happy investing guys. Bye-bye. Take care. Assalamualaikum.